Assalamualaikum dan hai semua. Okay, so alhamdulillah. Patak di belakang saya ni. Okay, so vending machine design terkini dah sampai di Miri. Okay, so mana-mana warga Miri yang berminat untuk menempah, untuk membeli vending machine daripada Al Razali. Dan ini adalah design yang terkini, iaitu design batik Sarawak. Okay, Sarawak tanah air itu. So, kita belum unboxing lagi. Nanti kita akan ambil video untuk unboxing pula. Okay, so tanya-tanya bagi pelanggan kami yang dah membeli dan yang belum membeli, kita dapatkan cepat-cepat daripada saya, Cik Ina.